Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara MU menentang Arsenal, yang mana Arsenal menang 3-2 hasil jaringan Nketiah 2, 1 dari Saka, manakala MU dijaringkan oleh Rashford dan juga Lisandro Martinez. Ini barulah game yang boleh kita katakan top 4 punya game. Memang orang kata apa, world class performance daripada kedua-dua tim. Tetapi tim yang paling perform dan memang paling world class adalah Arsenal lah. Sebab tu mereka menang, bukan macam game mid table sebelum ni antara Liverpool dengan Chelsea, dan memang perbezaan yang ketara. Dan ini barulah kita panggil rivalry ataupun pertembungan yang dinanti-nantikan betul-betul sengit, bukan macam Liverpool dengan Chelsea. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan apakah kelemahan dan juga apakah punca kekalahan pasukan Manchester United ke atas pasukan Arsenal. Perkara pertama yang perlu kita lihat pada perlawanan ni adalah Manchester United kehilangan Casemiro yang bertindak sebagai pure defensive midfielder. Akibat kehilangan Casemiro, walaupun ada orang kata yang first game hari tu MU menang 3-1, Casemiro masuk pun minit 80, still lagi MU boleh menang. So tak ada masalah dalam game ni. Tetapi sebenarnya dalam perlawanan ni yang menjadi masalah kepada MU, terutamanya di bahagian tengah, adalah gandingan McTominay dan juga Eriksen, yang mana kedua-dua player ni tak boleh nak support ataupun tak boleh nak membentuk defense structure yang bagus untuk membantu back four pasukan MU ketika mereka diserang. Senang cerita, McTominay tak boleh nak menjalankan tugas sebagai seorang number 6 ataupun defensive midfielder untuk provide orang kata apa, the last wall untuk back four pasukan MU. Kalau kita lihat kepada corak permainan pasukan MU yang diketuai oleh Matt Tom di tengah ni, kita boleh nampak lah yang Matt Tom ni agak-agak buruk, ataupun dia punya bad performance in dan juga out position memang tidak membantu sangat pasukan MU, terutamanya di ketika pasukan MU kena press ataupun ketika pasukan MU kena serang lah. So apabila Eriksen dan juga Matt Tom ni tak boleh nak cover dan tak boleh nak support back four pasukan MU ni di bahagian tengah, benda ni telah menyebabkan Arsenal lebih selesa untuk kawal bola di bahagian tengah, dan mereka boleh conquer game dan mereka boleh create lebih banyak variation of attacking. Di samping itu, Arsenal ada pembacaan game yang lebih bagus daripada pasukan MU lah, dan ini adalah punca pertama lah kenapa MU tak boleh nak control game dan tak boleh nak tingkatkan tempo game ataupun maintain tempo game dan meningkatkan intensity game. Sebab tengah MU, Matt Tom dan juga Eriksen tak boleh nak provide defend punya support untuk backup mereka punya back four, dan mereka agak nampak loose di situ. Gap antara attacking dan juga midfield pun nampak gap yang teruk. So apabila nak berlakunya transisi, yang mana kita tahu Matt Tom dengan Eriksen dah tak boleh nak provide support ataupun tak boleh nak membantu back four, dan apabila transisi ketika MU nak melakukan counter juga, MU tak boleh nak buat apa-apa sebab Matt Tom dan juga Eriksen ni agak slow dalam pembinaan transisi untuk ubah daripada bertahan ke menyerang. Itu yang menyebabkan MU lebih kepada pergerakan ataupun hantaran-hantaran counter attack MU lebih kepada long ball, dan apabila melakukan long ball, mereka memberi bola kepada Rashford ataupun kepada Anthony, dan mereka mengharapkan lebih kepada individual quality ataupun individual brilliance untuk Rashford ataupun Anthony untuk buat game di bahagian hadapan. So benda ni yang menjadi permasalahan kepada pasukan MU apabila midfield tak boleh nak provide support in term of defending dan juga in term of transisi ketika melakukan counter attack. Senang cerita, MU punya midfield, Matt Tom dan juga Eriksen tak boleh nak provide sama ada ataupun mereka tak boleh nak bantu untuk bertahan dan juga untuk menyerang. So transisi mereka agak low, agak rendah, agak lambat, menyebabkan MU lebih kepada long ball dan juga mengharapkan individual brilliance untuk attacking force mereka sahaja. Itu perkara pertama yang menjadi punca kepada kekalahan pasukan MU. Yang kedua, yang menjadi punca kepada kekalahan pasukan MU bukannya di bahagian tengah punya centre back, tetapi lebih kepada full back, yang mana boleh saya katakan
Wan Bissaka dan juga Luke Shaw. Untuk game ni mereka bermain di bawah below par lah, yang mana performa mereka berdua ni agak low. Kalau kita lihat kepada gerakan-gerakan pasukan Arsenal pada perlawanan ni, yang mana di bahagian kanan mereka attack belah menggunakan Saka, so belah kiri adalah Shaw, di bahagian kiri mereka guna Martinelli, dan di belah kanan ada Wan Bissaka. Walaupun pada first half ataupun lebih kurang dalam 30 minit pertama, Bissaka berjaya menyuturkan Martinelli, tetapi sebenarnya pada perlawanan ni apabila masuk second half, kita boleh nampak intensity game tu makin meningkat. Apa yang menjadi punca kepada fullback punya kelemahan ataupun flaws lah untuk pasukan MU pada perlawanan ni adalah kalau kita lihat daripada segi defending ataupun daripada segi bagaimana Luke Shaw dan juga Wan Bissaka memberhentikan memberhentikan Saka ataupun Martinelli. Ini yang menjadi persoalan. Kenapa? Sebab apa? Kalau kita lihat di bahagian kiri, saya ambil contoh sebagai Luke Shaw. Untuk game ni, Luke Shaw memang dia punya typical defend, dia tidak terlalu agresif dan dia lebih kepada delay, iaitu dia seakan-akan follow saja Saka sehingga Saka boleh masuk dalam di box, dan dia tak cuba untuk halang ataupun melakukan tackling untuk merampas bola. Dia lebih kepada delay untuk membiarkan Saka lebih move, lebih forward. Daripada situlah dia akan tunggu Saka buat mistake, barulah dia akan masuk. So dekat sini lebih kepada pertarungan 1v1. Seperti mana yang kita tahu, apabila ada winger yang hebat seperti Saka, dia ada technically yang sangat bagus dalam situasi 1v1. Jadi apabila Luke Shaw memberi dia ruang ataupun memberi dia space dan juga timing masa untuk dia bergerak lebih maju ke hadapan untuk membentuk situasi 1v1, maka di sinilah kita akan lihat pertarungan antara defend dan juga winger yang mempunyai technical yang sangat bagus dalam 1v1. So apabila Saka dan juga Shaw berhadapan dalam 1v1 ni, memang kita tahulah Shaw dia adalah player yang bukannya typical agresif sangat, dan dia akan cepat untuk lose ball dan juga lose position dalam keadaan 1v1. Tu sebab kita boleh tengok apabila Saka dapat bola, dia suka untuk follow ataupun lari ke Shaw untuk menjadikan situasi tu 1v1, so dia boleh beat dan masuk lebih dalam ke dalam di box pasukan MU, dan dia akan buat cutback ataupun membuat passing ke dalam ke bahagian tengah untuk mencari Nketiah, Odegaard ataupun siapa-siapa yang dalam kotak penalti itulah. So benda tu yang menjadi persoalan, kenapa Luke Shaw membiarkan taktik dia untuk bertahan lebih kepada delaying ataupun lebih kepada delay dalam situasi 1v1, sedangkan dia boleh saja untuk lebih agresif, lebih rapat, lebih close dengan Bissaka supaya Saka tak ada ruang untuk orang kata apa, buat skill dan lebih untuk masuk ke dalam lah. Benda tu yang menjadi persoalan lah. Begitu juga dengan Martinelli punya di bahagian kanan pasukan MU, yang mana kita tengok Wan Bissaka pun sama, mereka lebih kepada delay. Senang cerita MU punya defend game ni memang lebih kepada delay, dan mereka lebih kepada orang kata apa, untuk memberi ruang kepada pasukan Arsenal masuk dalam di box, barulah mereka nak intercept hantaran-hantaran ataupun cutback yang dilakukan. Itu yang menjadi persoalan. Benda tu ada certain time bagus, tetapi obviously lah kita boleh nampak akibat daripada delaying ataupun daripada segi tak agresif dan lebih kepada sit deep, menyebabkan MU termakan lah, orang kata apa, MU kena makan dengan Arsenal akibat daripada corak bertahan sedemikian. Sepatutnya mereka perlu lebih agresif dan tidak membiarkan Arsenal yang ada quality player dalam 1v1 untuk beat pertahanan MU dengan delay. Sepatutnya mereka boleh agresif, boleh lagi pressure dan sebagainya. Itu yang menjadi persoalan yang kedua kepada punca kekalahan MU. Yang ketiga, kalau kita lihat kepada punca kekalahan MU juga, kita sebenarnya lebih mengharapkan kepada long ball ataupun lebih kepada direct and long ball. Sebab apa? Sebab kita tahu MU sekarang dah guna striker baru, Weghorst. Weghorst ni memang saya puji, dia adalah link up player yang bagus, dia ada work rate yang bagus. Tetapi apabila kemasukan Weghorst ni, sebenarnya dia tak nampak impact yang ketara. Contohnya apa yang boleh saya katakan, dia adalah player yang mempunyai link up yang bagus, dia selalu drop deep, dia buka kepada wide area punya space, dia buka kepada Anthony, buka kepada Rashford dan sebagainya untuk create game. Tetapi yang menjadi permasalahan adalah apabila Weghorst dia berjaya untuk link up dan dia berjaya untuk open game sama ada kepada Rashford ataupun kepada Anthony, yang mana boleh dikatakan apabila bola dapat kat Rashford ataupun Anthony, mereka ni lebih kepada individual
technical ataupun individual quality untuk beat pertahanan Arsenal lah. Jadi apabila Anthony dapat bola, saya bagi contoh, apabila Anthony dapat bola, sebenarnya kita boleh nampak yang dia bukanlah typical player yang boleh beat dalam situasi dengan menggunakan speed ataupun pace. Sebab Anthony ni dia tak laju, so dia ada skill individu yang bagus, tetapi dia tak laju. So apabila dia tak laju, dia tak dapat support yang banyak daripada Bissaka untuk game ni. Seriously, dia tak dapat support yang banyak daripada Bissaka untuk buat overlap. Jadi apabila dia tak ada banyak choice ataupun tak banyak option, dia lebih kepada untuk hold up the ball. Jadi apabila Anthony dapat bola, dia tak ada support, dia kebanyakannya kalau kita tengok Anthony dapat bola, dia bawa, dia tak boleh nak pergi, dia akan patah balik belakang. Sebab apa? Sebab dia tak dapat offer support yang bagus daripada Bissaka untuk buat overlap, ataupun Matt Tom ataupun Eriksen ataupun Bruno untuk naik untuk memberi bantuan ataupun open space kepada beliau. So benda tu yang menjadi permasalah kepada MU yang menggunakan direct and long ball kepada Anthony, Weghorst dan juga Rashford. And jadi benda tu menjadi pertanyaan, bagaimanakah MU sebenarnya nak utilize Weghorst ni? Sepatutnya Weghorst ni boleh dijadikan sebagai orang kata apa, goal poacher ataupun target man. And tetapi kebanyakannya Weghorst ni dijadikan sebagai untuk membentuk link up bagi open kepada wide area ataupun kepada winger. Tetapi apabila sampai kepada winger, winger pula tak ada support yang banyak daripada bahagian tengah ataupun bahagian fullback. Jadi MU tak boleh nak create lebih banyak movement untuk penetrate Arsenal punya defense, melainkan menggunakan individual brilliance ataupun quality daripada Anthony ataupun Rashford itu sendiri. Itu yang menjadi permasalahan kepada attacking pasukan MU. Apabila mereka dah ok dalam segi long ball dan juga link up, tapi mereka tak ada player yang cepat untuk offer backup dan juga support ketika berada di bahagian D-box ataupun berhampiran dengan D-box pasukan lawan lah, final third pasukan lawan. So benda tu yang menjadi permasalahan kepada MU di bahagian hadapan. Jadi secara konklusi dan secara relevannya, apa yang menyebabkan MU kalah pada perlawanan semalam juga adalah antara faktor yang terakhir adalah daripada segi pressing dan juga adaption serta pembacaan game yang bagus daripada pasukan Arsenal. Seperti mana yang kita tahu, semalam MU cuba untuk keluar daripada pressing ataupun tekanan yang diberikan oleh Arsenal di kawasan mereka sendiri. Tetapi apa yang dilakukan oleh MU adalah MU tak ada seorang goalkeeper yang boleh distribute ball ke bahagian hadapan dengan sangat bagus. Seperti mana yang kita tengok semalam, apabila MU kena pressure, apabila Buidak atau cuba untuk play from the behind, memang De Gea tak boleh nak supply bola ke bahagian hadapan dengan hantaran-hantaran yang tepat, yang menyebabkan banyak bola yang dihantar oleh De Gea kebanyakannya and sekarang dia clear, kadang-kadang dia passing tak tepat dan sebagainya. So bila MU kena pressure, MU kena pressing dan sebagainya, MU tak boleh nak play from the behind dengan bagus. So banyaklah mistake dan error yang berlaku. Mereka kehilangan bola di kawasan mereka sendiri dan berhampiran dengan di box. Jadi secara konklusinya, apa yang boleh saya katakan, memang semalam Arsenal punya performance world class, MU punya performance secara individual quality brilliant, Rashford boleh saya puji. Tetapi as a team structure ataupun boleh dikatakan as organisasi ataupun organisation, bagaimana mereka membentuk serangan, bagaimana mereka bertahan, memang boleh dikatakan Arsenal lebih kepada complete structure. MU bukannya as a team punya structure. Tapi kita fahamlah perbezaan, Arteta bawa Arsenal dah berapa lama, dalam berapa season, manakala Ten Hag baru hanya nak masuk 6 bulan. So that is a good improvement daripada Ten Hag, dan ini adalah satu achievement yang bagus kepada Arteta. Sebab kita tahu Arteta dah build up Arsenal ni dah lama. So benda tu adalah sedikit perbezaan lah. Tetapi game tu best. Jadi benda tu memang saya boleh katakan lah. Dan untuk benda yang boleh saya puji untuk game ni, sebenarnya Weghorst tu macam saya puji work rate, link up play. Rashford memang on point, cumanya Rashford second half tak menjadi satu tindakan yang bijak daripada Arteta. So kita masuk pula, apa punca kemenangan Arsenal ni? Okay, punca kemenangan Arsenal ni pada perlawanan semalam, yang pertama adalah daripada segi pembacaan game ataupun reading game mereka, yang mana Arsenal bukannya hanya ada player yang mempunyai individual teknik yang bagus, tetapi Arsenal mempunyai juga player yang mempunyai mentality yang bagus dan juga player yang intelligent, Mat, iaitu player-player yang bijak. Kalau kita lihat pada perlawanan ni, awal-awal game MU dia melakukan pressing yang agak tinggi di kawasan atas ataupun di kawasan Arsenal, attacking press, menyebabkan Arsenal tak boleh nak start build up. Tetapi selepas dalam 5 ke 10 minit, Arsenal dah boleh untuk slow down, Arsenal dah boleh untuk settle down. Jadi apabila Arsenal dah settle down, apa yang dilakukan oleh Arsenal adalah mirroring ataupun mereka copy paste balik apa yang dilakukan oleh MU, iaitu mereka pula buat attacking press di kawasan MU. Sebab apa? Sebab mereka boleh baca game
pindah dengan sangat baik. So apabila mereka berjaya melakukan attacking press oleh pasukan Arsenal ke atas pasukan MU seperti mana MU lakukan pada awal game, mereka dah berjaya untuk completely turn the table. Mereka dah berjaya untuk ubah meja tu, untuk ubah table bagi mereka pula yang boleh conquer game, dan mereka punya attacking press lebih berbahaya. So that is a good thing lah, sebab Arsenal boleh baca game dengan cepat dan boleh untuk counter balik apa yang dilakukan oleh MU, bahkan lebih baik daripada apa yang MU lakukan. Itu perkara yang pertama, tactical change yang dilakukan oleh Arteta kepada pasukan Arsenal dalam 15 minit sahaja untuk baca game dan untuk counter tactical MU, dan mereka cepat untuk settle down. Yang kedua, apa yang boleh saya katakan untuk Arsenal adalah mereka punya tactically, yang mana boleh saya puji adalah apabila di second half, seperti mana kita tahu first half memang Rashford berjaya bully gila lah Ben White tu kan, tetapi bila masuk second half, apa yang dilakukan oleh Arteta adalah dia bawa masuk Tomiyasu. That is a great chance ataupun substitution, yang mana apabila masuknya Tomiyasu, memang Rashford tak boleh nak bergerak dengan lebih bebas. So that is a good tactical lah ataupun good percaturan daripada Arteta untuk menjadikan defense Arsenal lebih berstruktur dan lebih bagus ketika bertahan, sebab dia nampak Ben White asyik kena bully ya dengan Rashford. So masuk second half, dia bawa masuk Tomiyasu untuk cover tempat Ben White. So memang kita boleh nampak lah kan, perubahan yang ketara. Rashford tak boleh nak buat apa, di samping tu ada error-error mistake dan sebagainya. Itu yang kedua. Yang ketiga, kalau kita tengok attacking style pasukan Arsenal, yang paling penting adalah tentang Zinchenko, yang mana Zinchenko ni semalam dia cover, walaupun main left back, dia cover tengah, cover attacking, so dia cover banyak. So bagi saya Zinchenko is the best player juga dalam padang. So hantaran dia kepada Odegaard berjaya disudahkan oleh Nketiah, that's a good thing lah. So Zinchenko is orang kata apa, monster juga untuk game ni. So memang orang kata apa, superb lah. Midfield pun superb, walaupun Thomas Partey dihantar pulang ke Ghana oleh Rashford, tetapi overall Thomas Partey is giving something yang bagus untuk provide support kepada defense. William Saliba dengan Gabriel is the best. Ramsdale, saya boleh puji Ramsdale pun padu, and dia save 2-3 percubaan MU daripada Rashford dan juga McTom. So benda tu memang bagus. And jadi secara overallnya, memang Arsenal semalam mereka punya performance memang world class, and memang mereka deserve untuk menang. Nketiah sebagai goal poacher and tak ada Jesus boleh menang, so bagus lah game tu. So memang this is the best game lah untuk kedua-dua pasukan. So that's all, thank you. Assalamualaikum.